Okay, assalamualaikum guys. Hari ni kita nak try basikal ni. Anak kayu dekat-dekat saja. Oh, basikal berselerak. Bye, berselerak. Tengok tu dengan lampu, dengan beg apa semua. Biasalah kalau kita nak buat akan video kan. Okay, jadi hari ni saya nak buat meter. Jadi kita boleh tengok meter macam mana hari ni. Hello, Cing buat dah. Okay, dan hari ni saya pun pakai handle saya ni. Handlebar saya ni dia ada bengkok ke belakang sikit daripada biasa. Biasa straight, biasa straight. Hari ni yang ni dia bengkok sikit. Okey, jom saya nak gerak arah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya baru bergerak ni, baru boleh berjalan. Meter pun pasal apa? Meter macam tak okey. Sekejap 13, sekejap 6, sekejap 13, sekejap. Okey. Pergerakan saya hari ni dekat je. Saya nak pergi Seksyen 19 je. Waktu saya ride basikal ni dulu, saya kata kayu kecil lah. Okey. Kayu tak pergi. Okey, beza 53T sekarang ni dengan standard yang saya bawa, saya rasa kayuhan saya ni dia rasa macam smooth, lembut tau. Tapi memang sedap. Dia rasa ringan. Kayu tu ringan sangat. Walaupun saya dah full gear, kayuhan saya rasa ringan dan inilah yang saya nak ni sebenarnya. Kayuh ringan tapi dia pergi. Problem lah, problem. Saya tak puas hati lah. Kenapalah time-time ni lah dia nak jadi. Nak check bateri kat dalam ni tak kena kot. Okay, bateri kat dalam ni tak kena kot. Kita buka lah sekejap. Hilang tu bateri. Beli meter yang murah macam ni lah. Tapi itulah, macam saya pun asal ada pun dah okey lah bagi saya pun. Bismillahirrahmanirrahim. Meter tak jalan. Aduh, frust. Okay guys, memang meter tak jalan. Frust lah. Okay, sekarang kita nak pergi test lah basikal ni. Saya nak naik je jantas. Okay, kita nak tengok macam mana dia pergi. Boleh tak saya kayuh dengan relax naik sampai ke atas? Itu dia. Tapi setakat ni performance basikal ni, kalau nak katakan semua golongan memang boleh naik. 53 ni tak ada apa. Orang kata kaki kena kental lah apa. Tapi bila tukar sekali button bracket ni, saya rasa tak ada masalah. Memang smooth sahaja dia punya kayuhan tu. Tapi speed nanti kita check balik. Sebab meter saya tak berjalan, jadi memang tak boleh nak review berapa dia boleh maintain sebenarnya. Okey. Okey, sekarang saya dah naik je jantas ni. Saya cuba boh gear nombor 1. Okey, gear dah masuk nombor 1. Jadi kita akan rasa kepayahan dia. Kalau macam NTB kita, dia boleh lembut lagi daripada macam ni. Yang ni dah ada sedikit berat, tetapi basikal jalan ke depan. Memang boleh lah naik. Naik bukit pun tak ada masalah lah. Okey lah naik bukit. Dan dia bukan terlampau lembut.
sampai atas. Okey. Ha. You all boleh dengar tak suara saya ni? Sebab kat atas highway ni memang bising gila. Bunyi motor dan kereta. Okey, turun bukit. Okey guys. Ha. Bagi saya tak ada masalah lah kalau nak bawa basikal ni dekat kawasan yang naik bukit. Okey. Cuma speed sahaja kita tak dapat. Tak dapat tahu. Ha, sebelum ni kalau standard dalam lingkungan 17, 16, 17 lah dia boleh pergi. Tak silap saya lah. Kalau kita push sikit, laju sikit, mengah-mengah sikit, baru kita akan dapat 20. Ha, tetapi sekarang ni, kalau yang ni tu lah, 16 kita relax je kayu. Tak silap saya lah. Harap begitulah. Nanti bila meter dah okey, kita akan check balik macam mana pergi dia. Ha. Okey, kayuhan kita rasa licin saja. Okey, dan kelajuan tu dia tambah sedikit. Basikal laju, pedal senang, easy pedal. Boleh maintain. Selesa bas. Okey guys, sampai sini sahaja. Saya dah sampai ke rumah saya. Sampai juga. Alhamdulillah.